Garisan penamat bagi sprinter-sprinter dekat bawah ni. Apa kaki kuat boleh sprint dekat sini? Tunggu kau lah. We'll be right back.
Assalamualaikum guys. Hari ni baru lepas kayu dengan group SMS. Bapak hari ni memang laju gila. Average 30 lebih. Top speed 60. Aku tak tahu malam ni apa dah dia orang buka ke. Kalau korang nak tengok kayu malam ni, tunggu video. Bye. Assalamualaikum.